Gara Kelak. Seterusnya kita juga nak bercakap tentang Belanjawan 2021 bagaimana permulaan kepada 1 Januari 2021 akan mentamsilkan dan juga melaksanakan execution ataupun pelaksanaan kepada Belanjawan 2021 untuk itu saya uh, amat bersati bersama dengan Puan Zakir Jaafar Timbalan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Dasar Kementerian Keuangan Malaysia. Saya Selamat pagi Puan Selamat pagi. Uh, terima kasih bersama dengan kami. Uh, sudah pasti uh, 322.5 bilion ringgit peruntukan Belanjawan yang hmm. diberikan uh, bagaimana secara asas kita menilai antara prinsip-prinsip asas dan juga prinsip utama yang dimaktubkan dalam Belanjawan hmm. 2021. Terima kasih, Encik Ismail kerana menyentuh kami. Belanjawan 2021 ini merupakan langkah kelima dalam pendekatan kita menangani krisis, itu strategik 6R. Dan peringkat kelima ni ialah revitalize atau memperkasa yang merupakan kesenambungan kepada empat paket syansangan ekonomi dan bantuan yang kerajaan telah perkenalkan tahun ini. Jadi kalau kita lihat matlamat utama belanjawan 2021 masih lagi menumpukan kepada usaha untuk menentukan kesejahteraan rakyat ya. dan kelangsungan perniagaan. Dan matlamat ketiga ialah meletakkan asas pertumbuhan ekonomi kita dalam jangka masa sederhana. Ya. Uh, jadi untuk memudahkan ya orang ramai uh, mendapatkan maklumat mengenai uh, belanjawan 2021 ini uh, kita uh, sila layari lah uh, laman web khas ya belanjawan 2021treasurygov kau dok kita boleh terus pergi ke uh, bahagian matlamat uh, manfaat ya uh, untuk melihat uh, apa, ni, apa yang kita uh, perolehi daripada uh, belanjawan ini ya yang sebabnya kita khuatir ya masih ada lagi segelintir daripada kita yang mungkin uh, tidak tahu uh, uh, mereka layak ya untuk menerima bantuan-bantuan ini. Hmm, hmm, hmm. Sudah pasti bukan uh, secara awalannya secara asasnya bantuan berbentuk one off ataupun bantuan hmm. bantuan tunai yang diberikan termaktub juga dalam Belanjawan 2021. Mm. Jadi, uh, kalau kita imbas kembali, apakah antara mungkin uh, golongan sasar yang boleh dikategorikan, mm. penerima mm. kepada bantuan tunai ini dan apa manfaat yang bakal diperoleh oleh mereka? Mm. Sebenarnya, ada lebih 240 inisiatif di bawah Belanjawan ini. Jadi, pagi ini saya mungkin uh, tumpukan kepada yang utama mm -hmm. uh, dan uh, antara ya, uh, kumpulan sasar yang kita tumpukan adalah uh, PKS, ya? Uh, Uh, mikro mikro dan PKS yang terkesan dan uh, uh, dan banyak sebenarnya bantuan untuk mereka ya. antaranya kita sediakan ya uh, uh moratorium uh, uh, pinjaman dan juga um, uh, kemudahan untuk pengurangan ya bayaran balik pinjaman ya. ada kemudahan bantuan dan pemulihan bersasar ada apa ni subsidi upah juga ya untuk menggalakkan majikan aa, mengekalkan pekerja mereka ada geran khas prihatin aa, dan juga untuk membantu peralihan kepada aa, ekonomi digital ya ada juga banyak dana-dana untuk membantu aa, PKS seperti aa, contohnya dana teknologi tinggi ya, berjumlah 500 juta ringgit ya. Uh, dana uh, pendigitalan 150 juta ringgit jadi semua ni semua kita ada ya bermacam-macam uh, disenaraikan di laman web kita uh, saya harap ya pengusaha, -pengusaha juga uh, mendapatkan pembiayaan kun, uh, seperti kredit mikro ya berjumlah 1.2 bilion uh, di bawah agensi seperti Tekun ya Agrobank BSN dan sebagainya ya Uh, begitu juga ya ee uh, yang uh, yang juga kami tumpukan ee uh, ialah kepada pekerjaan ni okay. kita ni sebenarnya menikmati guna tenaga penuh sejak 1992 lagi Betul. jadi masa krisis ini ya kadar pengangguran kita meningkat paling tinggi bulan Mei yang lepas kepada 53% ya sekarang dah berkurang ke 47% tapi lebih kurang 700,000 orang masih lagi menganggur jadi kita ada satu program ya jana kerja yang mensasarkan 500 ribu peluang pekerjaan untuk tahun hadapan ni. Jadi kita harap apa ni kita harap siapa yang mengangu itu ya kita mendaftar untuk mendapatkan pertama latihan ya, ya. siapa yang berminat uh, untuk menukar uh, kerjaya ada pelbagai-pelbagai program untuk latihan uh, upskilling dan reskilling uh, juga untuk banyak kemudahan untuk individu yang hilang pekerjaan ingin uh, mungkin untuk mendapatkan modal untuk menceburi perniagaan ya jadi pembayaran yang untuk PKS ni juga uh, banyak disediakan uh, bagi majikan juga ya ada banyak juga Uh, uh, kemudahan untuk pengambilan pekerja yang ini di bawah pekesu jadi di bawah perkeso ini tak lama lagi tahun ada bulan Januari diadakan juga jelajah negeri untuk menceritakan apa ni untuk mengumumkan di mana kita akan dapat peluang-peluang pekerjaan ini lebih kurang 30 ribu di bawah perkhidmatan awam 20 ribu lagi ya di syarikat-syarikat apa ni kerajaan dan selebihnya di di sektor swasta dengan inisiatif apa ni subsidi upah dan berbagai-bagai lagi. Ya. Uh -huh. uh, sudah pasti uh, beberapa elemen yang menjadi uh, perbahasan khususnya di Parlimen uh -huh. dan juga Dewan Rakyat berkaitan tentang bagaimana untuk membantu meringankan beban kepada uh -huh. mereka yang terjejas disebabkan uh -huh. kehilangan pekerjaan, EISNR KWSP yeah. dan juga beberapa pelanjutan moratorium juga diberikan. Uh -huh. Jadi dalam hal ini uh, apakah belanjawan 2021 ini di sebalik memberikan insentif tunai, memberikan bantuan-bantuan dari segi pekerjaan, juga terdapat pelepasan-pelepasan. Contohnya mungkin pelepasan cukai yang turun kan 1% mata a hmm. uh, hmm. turut membantu dalam proses untuk mengurangkan beban uh, kewangan masyarakat dan juga rakyat secara tidak langsung. Ah uh, ya betul. Apa ni cik Ismail? Sebabnya a uh, bukan sahaja ya golongan a uh, golongan uh, B40 yang terjejas. Hmm. Uh, golongan a uh, M40 juga terjejas jadi sesetengah daripada bantuan ini ini lebih kepada untuk membantu sepertinya bantuan kewangan lebih kepada B40 ya. jadi M40 ini dia kita ada bagi selain daripada moratorium selain daripada uh, akses kepada uh, akaun uh, KWSP ya, sehingga 60000 ringgit uh, terpulang kepada baki lah dalam akaun masing-masing uh, terdapat juga ya um, apa, apa, apa ni insentif cukai juga dalam uh, banyak perkara ya, uh, seperti uh, penurunan 1% uh, apa ni cukai pendapatan bagi uh, golongan ses ada uh, selected lah uh, pendapatan bukan untuk semua ya, dan juga ada uh, pelepasan cukai uh, untuk uh, uh, untuk kesihatan ya peningkatan untuk kesihatan untuk kelestarian untuk uh, apa ni uh, lifestyle juga uh, jadi banyak jugalah untuk M40 ya bukan saja B40 mm yeah. Uh, dalam hal ini juga, sudah pasti beberapa sektor ekonomi ataupun sektor-sektor mm. pekerjaan baru mm. yang menjadi pilihan dan juga menjadi keutamaan kerajaan iaitu sektor ekonomi mm. dan juga sektor-sektor mungkin uh, kita lihat kepada uh, ekonomi digital mm. yang menjadi uh, pilihan dalam kita melaksanakan transaksi secara dalam talian. Mm. Jadi, di bawah Belanjawan 2021, uh, insentif terhadap ekonomi seperti ini juga diberikan penumpuan. Mm. Jadi, apakah harapan mungkin Kementerian Keuangan dalam melihat peruntukan Belanjawan itu akan merancangkan pelaksanaan senaan dan juga memeriahkan sektor ekonomi digital seperti mm hmm. Alhamdulillah ya kita apa ini, uh, peralihan kepada ekonomi digital ni uh, kita bukan bermula tahun ini dah lama bermula jadi we not starting from scratch tapi dengan uh, krisis ini ya dia menyegerakan usaha-usaha kita ke arah itu jadi kita banyak juga bantuan ya uh, terutamanya untuk PKS ya uh, jadi uh, ada bantuan program latihan bantuan uh, peralatan digital ya, di bawah kempen e dagang PKS dan PKS mikro ni berjumlah 100 50 juta ringgit a uh, uh, shop Malaysia outline, uh, uh, online skin geran pendigitalan SME juga ya uh, dan banyak lagilah uh, untuk menyokong peralihan ini menyokong platform peer to peer uh, itulah antara apa ni juga ya uh, jana niaga uh, dan ini di bawah Exim Bank ya uh, ah. jadi banyaklah apa ni uh, inisiatif untuk peralihan uh, sedemikian uh -huh. juga untuk perlindungan ya kepada uh, uh, pekerja di bawah gig ekonomi. Ekonomi Seperti delivery uh, workers, ya. uh, mereka ini di dalam sektor bukan formal. Kebanyakannya susah mendapat ya. bantuan. Tapi kali ini, uh, bantuan juga merangkumi mereka. Hmm, hmm, hmm. Uh, itulah kita katakan sebagai Belanjawan 2021 ini adalah merangkumi keseluruhan. Kalau tidak hmm. kesemua pun, ia adalah uh, lebih baik berbanding uh, sebelum-sebelumnya untuk kita gagaskan. Dan ini peruntukan yang terbesar hmm. berbanding Belanjawan sebelum ini. Hmm. Dalam menggagaskan Belanjawan, apakah antara peningkatan, uh, penelitian yang dilakukan oleh PIMOF sendiri untuk menilai keperluan bagi setiap kementerian dan juga setiap golongan sasar di bawah kementerian puan. Hmm. Uh, dalam kita uh, menyediakan belanjawan ini kita kena banyak mengimbangi ya beberapa, beberapa perkara antara kesihatan, antara uh, ekonomi, uh, antara sektor-sektor yang perlu dibantu, antara kumpulan-kumpulan yang perlu dibantu ya. Jadi uh, yang pentingnya uh, seperti yang uh, saya sebutkan tadi matlamatnya untuk menentukan kesejahteraan rakyat. Jadi belanjawan untuk menangani wabak-wabak COVID-19 ini itulah yang diberi keutamaan ya. Jadi untuk tahun ini saja ya kita telah akan membelanjakan 1.8 bilion ringgit untuk menanganinya. Dan untuk kita menangani wabak ombak ketiga ya COVID ini, kita merancang untuk memperuntukkan satu bilion ringgit lagi ya, ya. untuk tahun hadapan untuk membeli vaksin ni ya, memastikan 80% daripada rakyat kita apa ni menerima vaksin ini dengan percuma ya. uh, itu kita patut mengimbang uh, kesihatan rakyat juga untuk apa ni uh, menentukan ada uh, pertumbuhan ekonomi uh, masa hadapan ya jadi kita meneruskan lagi ya projek-projek pembangunan ya berjumlah 38 bilion ringgit ya. uh, untuk tahun hadapan jadi projek-projek uh, yang besar seperti ECRL which is MRT 3 ya hmm. uh, masih diteruskan uh, termasuk juga dana package galakkan pelaburan dan insentif cukai tambahan ya uh, jadi supaya kita uh, men uh, ada sumber-sumber pertumbuhan ekonomi ya. Sudah pasti Puan pihak kerajaan optimis dalam melihat uh, walaupun kita membelanjakan peruntukan yang besar untuk pembelanjaan mengurus namun pelaksanaan RMK ke-12 juga boleh diteruskan dan mm -hmm. juga dimantapkan. Uh, dalam hal ini, Belanjawan 2021 juga serba sedikit memberi kesan kepada RMK ke-12. Jadi, di manakah situasi pelaksanaan RMK ke-12 dalam menilai kepada pelaksanaan perbelanjaan mm. Belanjawan? Uh, jadi, Belanjawan 2021 ini merupakan tahun pertama RMK 12 uh, Jadi, kita dah uh, tetapkan ada asas-asas uh, as RMK 12 itu di dalam belanjawan 2021. Ya. Uh, saya tidak mahu menceritakan kesemuanya uh, bagi RMK 12. Uh, biar unit perancang ekonomi lah uh, akan membentangkan uh, RMK 12 ini tahun hadapan, ya. Harapnya uh, tahun pertama separuh pertama tahun hadapan ni. Ya. Uh, jadi uh, kita tengok elemen-elemen dalam RMK 12 ini telah ada dalam belanjawan ya. 2021 ya, untuk mengimbangi uh, uh, faktor ekonomi, kelasterian dan juga keterangkuman. ya uh, elemen kelestarian ya dalam bajet 2021 ini melupakan elemen yang uh, penting penting juga uh, uh, kerana uh, apa yang mustahak apa ini, bagi rakyat adalah kualiti uh, hidup kita ya jadi kita mesti uh, mengimbangi juga aspek kelestarian pembangunan hmm. uh, jadi elemen itu buat pertama kalinya bajet ini uh, akan diselarikan dengan matlamat pembangunan uh, kemampanan ya the, the SD dia ya. buat pertama kalinya juga ya. Ah diumumkan Malaysia akan menjadi hub kewangan klasterian juga. Ya. itu adalah antara-antara aspek yang akan peni yang sama dengan RMK 12 kelak. Ya, Insyaallah dalam ucapan pembentangan ya. Yang Berhormat Tengku Dato Sri Zafrul semasa pembentangan belanjawan tempoh hari, beliau optimis dalam melihat perkembangan 7% kadar GDP negara pada tahun 2021. Jadi ya. menilai angka ini secara matematik dan juga pelaksanaan kepada masyarakat hmm. apakah uh, anggaran uh, ataupun bagaimanakah impaknya menaikkan kadar 7% ini kepada kualiti hidup rakyat dan juga negara hmm anggarannya sebenarnya amat anggaran pertumbuhan ni uh, 21 amat bergantung kepada andaian hmm. penidhi di sebalik angka itu ya sepertamanya pemulihan ekonomi uh, luar dan dalam uh, harapnya ya ekonomi dunia dan perdagangan uh, luar akan kekal uh, berkembang sebenarnya anggaran kita ini konservatif ya eh, kalau kita banding dengan sumber-sumber lain ya eh, asas ekonomi kita masih kukuh ya eh. krisis yang kita hadapi ini bukan disebabkan ketidakseimbangan dalam uh, dalam negeri sebenarnya adalah respon kita kepada apa ni wabak uh, COVID-19 ini eh. nice. jadi kalau sekiranya apa ni ekonomi dunia dan uh, perdagangan terus berkembang apa ini, negara kita pulih uh, dengan adanya vaksin uh, dengan sempadan kita boleh dibuka insyaAllah ya eh, kita akan dapat uh, kampen uh, pertumbuhan yang uh, lebih tinggi pada tahun hadapan dan pulih uh, sepenuhnya jadi bersama pakej rangsangan ekonomi ini dan inisiatif bawah Belanjawan 2021 ini harapnya kita dapatlah menangani krisis ini sepenuhnya hmm. uh, pada tahun hadapan ya sudah pasti puan belanjawan 2021 membawa pengertian dan juga respon yang berbeza daripada hmm. setiap golongan lapisan masyarakat hmm. baik B40 M40 ataupun T20 malah uh, mungkin uh, ia memberi marfari kepada B40 tetapi ada golongan M40 yang menyatakan bahawasanya oh di manakah peruntukan yang diberikan kepada M40 dan juga T20. Jadi hmm. bagaimana puan melihat belanjawan 2021 ini sebenarnya bersifat adil dan juga uh, mungkin uh, sama rata kepada beberapa golongan sasar dalam hmm. negara kita juga? Uh, kita sebenarnya ialah sumber kita terhad. Hmm. Jadi bantuan kita sekarang masa kita memula uh, uh, menangani krisis ya, eh, bantuan kita beri itu uh, semua kita bagi kepada semua jadi sumber kita terhad uh, jadi uh, kita mesti jadi kita harus uh, mensasar bantuan kepada siapa yang betul-betul memerlukan ya uh -huh. jadi sekarang uh, siapa yang uh, yang masih memerlukan bantuan uh, mereka uh, boleh ya apa ni menghubungi uh, bank untuk mor moratorium yeah. ataupun agensi-agensi yang berkaitan ya untuk bantuan uh, bantuan uh, bantuan tunai terus uh, ataupun dana-dana atau pinjaman-pinjaman uh, micro credit untuk meneruskan uh, ke ke kelangsungan perniagaan uh, mereka atau kehidupan mereka ya. Jadi inisiatif-inisiatif ini masih lagi ya kita boleh tambah baik. Uh, jadi kita mendengar apa uh, pandangan daripada uh, stakeholder kita uh, dan uh, apa ni usus-usus uh, ini masih diteruskan uh, sehingga hari ini. Insya-Allah uh, maklumat lanjut mungkin boleh didapati di laman sawang ini oleh puan tadi dan uh, sudah pasti kalau kita tidak uh, mengetahui dengan lebih lanjut maka kita tidak tahu apakah hmm. diperlukan di bawah belajar 2021. Terima kasih kepada Terima kasih. Puan Zakia Jaafar, juga merupakan timbalan ketua Siti Usaha Perbenaran Dasar Kementerian Keuangan Malaysia. Kita akan berjaya